Salam sejahtera Malaysia berita seterusnya dipetik daripada malaysiakini.com bertajuk kolom Reformasi IGP gagal Ketua Polis Negara Abdul Hamid Badur telah menelanjangkan apa yang sebenarnya berlaku dalam institusi kepolisian negara Isu kartel yang dibongkarkan KPN umpama sel kanser yang sedang menghancurkan seluruh sistem keselamatan negara Bukan hanya PDRM, malah kanser ini juga terlihat dalam agensi penguatkuasaan lainnya termasuk Kastam, Immigration, Aksem, Maritim, KPDNHEP dan seumpamanya. Memang tak dapat dinafikan bahawa sebagai agensi penguatkuasaan, kelompok ini paling terdedah kepada unsur-unsur rasuah dan penyalahgunaan kuasa. Malah tukang cuci, pemandu lori dan apa-apa sahaja pekerjaan pun boleh dirasuah jika kena pada tempat dan masanya asalkan kepentingan pihak-pihak berkaitan terpenuhi. Dalam semua agensi ini, hanya IGP yang kelihatannya gagah berani membuka pekung di dada agensi beliau sendiri. Ini satu pengakuan yang mengejutkan bukan sahaja rakyat Malaysia malah seluruh dunia. Agensi keselamatan sebuah negara dikawal oleh kartel jenayah terancang tetapi harus diingat bukan sahaja Malaysia banyak lagi negara lain yang turut sama mempunyai masalah sedemikian rupa termasuklah India, Venezuela, Mexico, Afrika dan Jepun tidak ada sesiapa pun yang sanggup memberi sesuatu dalam kuantiti yang sedikit atau banyak kepada penguat kuasa jika tiada kepentingan. Kerana kuasa yang dimiliki, undang-undang yang disanjungi mereka, mereka lah menjadi sasaran penjenayah ini. Jika tidak, tiada kuasa tak ada yang ingin mendekati. Oleh itu, mahu tidak mahu mereka yang berkuasa ini perlu amanah dan dikawal sebaiknya. Yang si penjenayah pula perlu dihapuskan sehingga ke akar umbi. Reform oleh IGP tetapi setakat mana keberanian beliau ini akan diteruskan? Malah beliau juga mengakui ada pula kartel yang mahu menjatuhkan beliau kerana reform dan komitmen beliau menghapuskan kerosakan dalaman PDRM. Ini parah. Reform yang dibawa beliau pasti gagal kerana ada pihak dalaman yang mahukan ia gagal dan berusaha agar ia gagal. Percaturan Wakil Rakyat Anggota sendiri yang bersekongkol dengan penjenayah mahu IGP dijatuhkan. Cuma nasib menyebelahi mereka kerana tempo perkhidmatan IGP tamat semalam. Yang lebih ditakuti adalah reform IGP ini juga cuba digagalkan oleh pihak luar terutamanya daripada ahli politik. Ya, tidak mustahil penjenayah akan mendekati wakil rakyat ini yang bertanggungjawab membuat pelbagai percaturan termasuk menggubal undang-undang. Suara berani IGP tidak berhasut pun, tidak bersahut pun. Mana suara menteri berkaitan? Mana juga suara Perdana Menteri? Ini saatnya reform yang dibawa ini diberikan kesinambungan bersifat infinity. Dalam sejarah negara, Hamid Badur saja setakat ini yang berani mendedahkan kartel dalam institusi polis. Ini tidak bermakna PDRM bawa KPN sebelum ini bersih. Akan tetapi keberanian Panglima seperti Hamid Badur ini jarang dimiliki. Ramai yang mengambil pendekatan senyap, tutup mata dan aku di penghujung servis. Buat apa nak pening kepala? Sindrom biasa dalam agensi awam. Walaupun dipujuk dan ada suara-suara yang mahukan IGP kekal, akan tetapi nampaknya panglima ini tekad mahu pergi. Ada yang suka dan ada yang bakal meratapi kehilangannya. Apa yang bakal berlaku seterusnya? Kerana isu kartel ini belum selesai. Ia ba baru dibongkarkan. Masih ramai yang belum dibawa ke muka pengadilan. Adakah kartel akan kembali menguasai PDRM? Anggota yang dibawa ke JIPs akan ditukarkan tanpa hukuman di mahkamah terbuka. Reform yang disuarakan akan lenyap seumpama kabus di pagi hari atau reform ini hanya setakat hangat-hangat tai ayam. Pelantikan IGP yang baru adalah sangat penting. Diharapkan reform yang telah diinisiatifkan oleh Hamid Badur dapat diteruskan. Jika tidak, sia-sialah Panglima bertempik membuka langkah silat dan berpencak dikala yang lainnya hanya mencemuh dan menghambur nakatanista. Setakat ini, kelihatan Ayub Khan, Ketua Polis Johor yang berani mengambil pendekatan di luar kebiasaan. Adakah yang bakal meneruskan legasi Tan Sri Hamid Badur? ketegasan Ayub memang terserlah keengganan beliau menyerahkan nama kepada JIPS menunjukkan stand yang berbeza dimilikinya Ayub akan ditekan komitmen terhadap pasukan PDRM sejak mengetuai bahagian E8 kaunter terorisme jelas digeruni akan tetapi reform Ayub sama senada seirama dengan IGP ini persoalannya adakah reform ini mampu diteruskan dengan sokongan Bukit Aman atau Ayub akan menerima tekanan dan sebagainya? Banyak perkara dalam PDRM ini yang masih belum selesai. Reform IGP dan Ayub ini jelas pada masa ini kita meyakini IGP yang baru nanti mampu meneruskannya. Posisi, posisi Akril Sani sebagai nombor dua sebelum ini sedikit membataskan keserlahannya. Jika diizinkan Allah Subhanahu Wa Taala, Akril Sani sebagai IGP yang baru akan meneruskan legasi Hamid Bador. Malah diyakini Akril akan melakukan reform yang lebih serius. Bukan sahaja Hamid Badur dan Ayom Khan, malah Akril Sani juga akan termasuk dalam senarai panglima yang berpencak dan menghunus pedang melawan kebejatan gila si kartel. Hapuskan kartel untuk kemajuan negara dan rakyat umumnya. Ditulis oleh Muhammad Mizan Aslam, PhD yang berhikmat di Pusat Kajian Terorisme dan Ekstremisme Naif Arab University of Security Science di Riyadh, Arab Saudi. Tulisan ini tidak semestinya mencerminkan pendirian daripada Malaysia kini. Tulisan ini juga tidak semestinya mencerminkan pendirian daripada channel ini, The Twin TV. Untuk mendapatkan berita ini, sila layari laman web di malaysiakini.com. Sila tekan butang link yang telah diberikan di ruangan description untuk mendapatkan berita yang terkini. Sekian berita, kita berharap dan mendoakan semoga isu-isu yang sedang hangat diperkatakan ini terutamanya yang membabitkan keselamatan negara iaitu saka biru, sang saka biru, bendera pertama yang pastinya menaungi kerajaan Malaysia dan negara Malaysia kedaulatan undang-undang kita mendoakan semoga semuanya dapat diselesaikan dengan aman dan baik. Kita berdoa juga kepada Ketua Polis Negara yang baru, Akril Sani Abdullah Sani supaya beliau dapat menjalankan tugas sebaik mungkin tanpa ada apa-apa pengaruh yang tidak baik daripada luar. Kita berdoa semoga Yang Esa, Tuhan dapat menjaga negara Malaysia teruskan melawan COVID-19 kita jaga kita ikuti SOP yang telah dikenakan telah diberikan dan semua garis panduan yang telah ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia dan juga daripada MKN Malaysia. Kita bersama lagi pada berita akan datang. Semoga Yang Maha Esa akan terus menjaga negara Malaysia. Sekian berita. Kita jumpa lagi. Selamat berpuasa. Selamat Hari Raya kepada seluruh rakyat Malaysia. Bye bye.